goreng keluar kamu ke. Sebentar tadi kita telah pun mengkualkan satu saman. Kita dah kualkan satu saman terhadap tiga defender. Defender pertama yang kita namakan sebagai pengerang independen Terminal Sendirian Berhad, pemaju pemaju yang memajukan kawasan perairan Pengerang. Kemudian yang keduanya Dialog ENC, iaitu syarikat yang dilantik sebagai pengurus. Dan kemudiannya Kerajaan Negeri Johor sebagai tuan punya milik sebahagian tanah di perairan Pengerang. Okey, melalui saman ini kita menuntut jumlah ganti rugi sebanyak secara puratanya RM500,000 setiap seorang nelayan untuk tempoh masa selama 10 tahun. Dan sekiranya jumlah tersebut ataupun apa-apa jumlah yang munasabah belum diberikan kepada nelayan-nelayan, kita akan mohon satu perintah injunksi. Kita mohon kepada Mahkamah Tinggi satu perintah melarang dua syarikat tersebut daripada menjalankan kerja. Secara ringkasnya, tunaikanlah permintaan kita dulu baru sambung kerja. Jadi saya rasa keterangan itu ringkas dan padat dan mudah dipahami. Okey, baik. Kali ini akhirlah kita tunjukkan saman-saman dan risik-risik yang kita dapatkan. Okey. Saya mewakili empat peguam daripada empat buah firma. Dan kami dilantik oleh 578 nelayan untuk menuntut ganti rugi kepada dua buah syarikat yang memajukan tanah di perairan Pengerang yang melibatkan proses penambakan tanah, pengoboman tanah di kawasan perairan Pengerang secara meluas. Dan akibat daripada perbuatan tersebut, ianya telah menjejaskan pendapatan hampir 90% nelayan kawasan Pengerang, di mana kami hadir pada hari ini mewakili 578 orang nelayan untuk menuntut ganti rugi yang sewajarnya. Okey. Thank you. Kalau nelayan ni memang susah. Hidup kita memang susah memang. Memang tak. Bukan ada kita boleh dapat besar-besar punya tangkap nelayan. Kerja nelayan ni tak ada. Cukup makan aja. Cukup makan aja. Itu aja lah. Lain kita tak berani nak cakap apa lah.因为我们靠海捕生的嘛，而且我们现在他们没法给我们做，我们的什么捕鱼工具、什么车、船全部是没有的，过后是没有的，倒撤的，所以说我们过后这又怎么样生活呢？ 你如果就是说我们要求他赔偿我们的，而且我们家庭这一个家庭孩子什么东西都有的，所以我们是现在要求他们赔偿了，赔偿是说过后生活怎么样，我们已经年纪大了，又就变了，他们那公司又不请我们，在马来西亚，就是我们就要求他赔偿我们。